Itu berapa kue tiaw tuh? Ambil satu roti ya. Tunggu lama, belum masak lagi ya? Ambil satu ah. Itu ini ambil 5 pieces nanti kita ambil 5 pieces. Potong dia. Ini 30. Ini 30 kan? Okay guys, kita dah sampai di bilik. Ini yang saya beli tadi. Beli kuih tiaw. Sekurang-kurangnya saya tak keluar malam ni. Saya tapau. Beli kuih tiaw goreng. Beli sayur bi. Harga ni macam, maksudnya macam harga lama. RM6.5 biji. Dan ini tak boleh tak beli ni. Telinga ngot-ngot ni. Bahagian kepala dia. Wajib dibeli kalau pergi ke Sibu. Sambil-sambil makan, sambil-sambil kita tengok Bandar Sibu. Bandar Sibu, tengok cuaca hari ini. Saya keluar tadi, ada hujan renyai-renyai. Ada swimming pool bawah sana, tapi tak ada orang lah. Tak ada orang mandi sebab hujan. Lagipun dah lewat dah jam ni. Dekat pukul 2. Makan-makan. Ini kuih tiaw ni, kita kena makan juga. Kuih tiaw ni tadi harga dia RM6 untuk satu bungkus. Kita cuba dulu. Boleh tahan. Cuma dia tak ada daging. Dia kuih tiaw kosong. Saya tak minta dia buat lagi sebab tadi saya ada beli ni. Saya ada beli daging babi ataupun bahagian kepala babi. Jadi tak perlu kuih tiaw tu masak dengan daging.
Lagi ni dia tak bagi sambal, dia tapi dia bagi garam untuk cecah. Tak lupa dia beli ni. Ini pun wajib. Haji dia beli kalau pergi ke pasar malam. Air tahu. Air soya, soya. Tadi RM2 satu botol. Yang botol besar tu dalam RM4 lah. Dia punya taste tu macam kita orang masa kecil-kecil dulu selalu pergi pasar sibuk. Macam tu lah dia punya taste, tak berubah. Dulu kita orang memang tinggal di Sibu. Waktu tu dari tahun 1 sampai ke tahun 5, kita dalam umur 7 tahun ke 11 tahun lah. Lepas tu kita pindah ke family, pindah ke ke Seri Aman. Sebab bapak dah pindah tempat kerja. So kita pasal pindah sekolah. Jadi sebab saya tahu dia punya rasa macam air ni, macam babi ni, dia punya taste tu masih sama. Cuma dia punya tukang jual tu berbeza-beza lah. Sekarang saya pernah makan, tak selesa orang tengok kita makan. Okay, jangan lupa like, comment dan subscribe channel Dexter Ngabong Family ya. Jangan lupa subscribe. Thank you, thank you. Bye Sibu.